Signal 1407 altimeter to Niner decimal Niner 2 wind calm. Cleared for takeoff runway 31.
500.
Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear.
Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear.